Kementerian Pengangkutan akan terus memperluas dan mengetatkan operasi bersepadu kenderaan berat termasuk lori bagi memastikan pemandu mematuhi peraturan dan tidak berada di bawah pengaruh dadah. Menteri Pengangkutan Anthony Luke berkata operasi itu telah dilaksanakan Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ sebelum ini yang memberi fokus kepada pemandu bas ekspres dan persiaran yang sering dikesan positif dadah. Dan memang perkara ini diberikan perhatian yang cukup berat oleh pihak JPJ, dan operasi yang lebih ketat akan diadakan untuk memastikan bahawa pemandu-pemandu yang membawa kenderaan-kenderaan berat ini mematuhi peraturan. Beliau berkata demikian selepas merasmikan konvensyen biasa DAP Negeri Sembilan penggal ke-20 di Seremban pada Ahad. Anthony berkata pemilik atau pengendali syarikat terlibat juga boleh dikenakan tindakan sekiranya membenarkan pemandu positif dadah memandu sehingga mengakibatkan kemalangan. Baru-baru ini, media melaporkan mengenai dua kes kemalangan maut melibatkan dua lori di daerah Seremban, dan siasatan polis mendapati pemandu lori tersebut positif dadah jenis metafetamin.